Assalamualaikum dan salam sehati sejiwa. Pengenalan laluan penerbangan Rayani Air ke Sarawak akan memberi kesan positif kepada ketibaan pelancong ke negeri ini. Menyatakan perkara tersebut, Menteri Pelancongan Dato' Amar Abang Jari Tun Abang Haji Oping berkata, kerajaan negeri menyambut baik keputusan syarikat penerbangan baharu tersebut namun tidak pasti sama ada ia penerbangan tambang rendah atau sederhana. Bagaimanapun, Dato' Amar Abang Jari berkata kerajaan negeri juga ketika ini masih meneruskan rundingan dengan Maswings untuk menjadi penerbangan serantau di negeri ini. Ini termasuk memohon penambahan kekerapan penerbangan dari Kuala Lumpur ke lapangan-lapangan terbang utama di Sarawak seperti di Sibu, Bintulu dan Miri. Jelas beliau, Sarawak mempunyai banyak pilihan sekarang seperti menjalin kerjasama dengan syarikat penerbangan di luar negara termasuk untuk menubuh syarikat komersial sendiri melalui Hornbill Skyway. Namun, ujarnya adalah lebih praktikal untuk mengambil alih syarikat seperti Maswing daripada menubuhkan sebuah syarikat baharu yang disifatkan beliau memerlukan kos yang agak tinggi. Beliau memberitahu demikian kepada media selepas menggunakan penutupan program kesedaran belia 2015 anjuran pejabat Presiden Kuching. Lebih kurang 50 belia menghadiri program tersebut. Penduduk di sekitar Bandarai Kuching menyambut baik usaha Ketua Menteri Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Adnan Satim memansuhkan kutipan tol di Jambatan Tun Salahuddin Petrajaya berkuat kuasa pada tengah malam 31 Disember ini. Tinjauan kru RTM ke lokasi mendapati rata-rata pengguna yang berulang-alik melalui jambatan itu mengucapkan rasa syukur serta berterima kasih atas usaha tersebut. Masih dengan CM lah sebab masukkan dapat meringankan beban rakyat juga di kawasan Petrajaya paling utamanya. Apa-apa berlaku sesaknya memang jalan untuk jalan utama lah. Ya, terima kasih kepada CM kita lah kerana masukkan tol tu dapat meringankan save sikit bajet lagipun kos hidup dia tu mahal. Mungkin lah tu ada bagus sikit lah. Terima kasih juga lah semuanya. Bayarnya pun mahal juga lah. Baik untuk rakyat yang bagi yang pendapatan rendah yang bagus. Bagi kami orang baguslah bagi yang menggunakan tol tu. Baguslah kena itu. Minyak dan naik tol pun ada juga. Dengan pemansuhan kutipan tol ini, serat dengan rasminya akan menjadi negeri bebas tol. Pemansuhan tol tersebut menjadikan ia sebagai yang ketiga dilaksanakan setelah di tol Jambatan Lanang Sibu dan Jambatan SN Miri yang merupakan antara perkara yang dijanjikan oleh Ketua Menteri demi menjamin kesejahteraan penduduk. Hampir keseluruhan tanah milik penduduk di Kampung Telaga Air Kuching telah disukat dan diberi lot tanah. Sehubungan itu, Adun Pantai Damai Dr. Abdul Rahman Junaidi telah mengarahkan mana-mana penduduk yang belum memiliki geran tanah agar menggunakan sistem tertentu dalam pengeluaran hak tanah dengan kerjasama jabatan kerajaan berkaitan seperti Jabatan Tanah dan Survei. Jelas Dr. Abdul Rahman Junaidi, sistem pengeluaran hak tanah tersebut telah digunapakai oleh 35 buah kampung tradisi di kawasan seliaannya melalui Jawatan Kuasa Kemajuan dan Keselamatan Kampung JKKK. Ujar beliau, majoritinya telah mendapat geran tanah masing-masing sama ada secara berkumpulan atau persendirian. Beliau memberitahu perkara tersebut kepada pemberita selepas majlis penyampaian elaun sara hidup. Nelayan secara tunai memandangkan isu tanah tersebut telah diperbesarkan oleh individu tertentu yang mendakwa pihak berwajib tidak menghiraukan hak tanah penduduk kampung. Bila menyifatkan perkara tersebut sebagai terpencil memandangkan individu tersebut difahamkan ingin memohon pinjaman bank tetapi tidak mendapat kelulusan kerana tidak mempunyai geran tanah. Dr. Abdul Rahman menasihatkan individu tersebut untuk berjumpa dengan wakil JKKK sama ada ketua kampung, penghulu atau beliau sendiri untuk mendapatkan khidmat nasihat. Jika diperlukan, beliau sendiri akan menyokong proses untuk mendapatkan geran tanah kerana baginya perkhidmatan kepada rakyat perlu diutamakan tanpa melibatkan politik. Jelasnya, isu seperti tanah sering digunakan pihak tertentu atas tujuan politik dan akhirnya akan menyebabkan salah faham kepada pihak kerajaan yang sebenarnya banyak memberi peluang dan bantuan kepada rakyat yang ingin mendapatkan hak mereka dengan cara yang betul dan prosedur tertentu. Majlis Bandaraya Miri MBM memohon agar pihak sukarelawan maupun pertubuhan bukan kerajaan NGO pencinta haiwan untuk tampil mengadakan dialog bersama MBM dalam menangani isu haiwan terbiar secara lebih berkesan. Datuk Bandar Miri Lawrence Lai berkata,
NBM tidak berhasrat untuk menentang usaha mereka dalam menangani masalah haiwan terbiar, terutama melalui program tangkap, kembiri dan lepas TNR yang giat dilaksanakan ketika ini. Bagaimanapun katanya, kaedah yang lebih efektif perlu dirancang agar haiwan yang diselamatkan tidak dilepas kembali ke jalanan bagi memastikan miri benar-benar bebas daripada haiwan liar. Beliau berkata demikian kepada media pada mesyuarat penuh MBM kali ke-124 di Miri. Jelas beliau usaha menjadikan miri bebas daripada haiwan liar satu cabaran yang besar dan memerlukan sokongan semua pihak, khasnya pemilik haiwan itu sendiri. Katanya pemilik haiwan harus bersikap lebih bertanggungjawab dengan tidak membuang anak anjing dan kucing peliharaan di tempat awam kerana ia boleh menjejaskan imej miri sebagai sebuah bandaraya peranginan. Pada masa ini, MBM diberi kuasa untuk menangkap haiwan terbiar dengan menyaksikan sejumlah 571 ekor anjing telah berjaya ditangkap dan ditempatkan di pusat perlindungan sejak Januari tahun ini. Haiwan berkenaan akan disuntik untuk ditidurkan jika tidak dituntut dalam tempoh 2 hari. Petronas Cari Gali Sendirian Berhad Operasi Sarawak PCSBSKO mengambil langkah prihatin untuk menambah nilai pembelajaran anak-anak komuniti Persatuan Nelayan Kawasan PNK Miri dengan memberi sumbangan berbentuk barangan persekolahan. Pemangku Pengurus Besar Kanan PCSBSKO Ghazali Muhammad Zain berkata sumbangan itu diberi kepada ahli keluarga PNK Miri yang kebanyakannya beroperasi di kawasan berhampiran pelantar minyak PCSBSKO iaitu Sekitar Luak, Kampung Wireless, Piasau Utara, Batu Satu dan Kuala Baram. Bercakap pada majlis penyerahan sumbangan itu di Miri, katanya sumbangan tersebut sebagai tanggungjawab sosial kepada komuniti selain pendekatan pertama PCSBSKO dalam mendekati komuniti nelayan Miri. Ia sebagai mengukuhkan lagi kerjasama antara kedua belah pihak bagi mencapai manfaat bersama kerana sokongan padu dan penglibatan komuniti nelayan Miri secara langsung dan tidak langsung telah membantu pihak Petronas dalam menambah nilai kepada sumber asli negara. Seramai 80 buah keluarga telah menerima sumbangan barangan sekolah berbentuk baucer pakaian sekolah, alat tulis dan beg sekolah melibatkan 152 pelajar sekolah rendah dan menengah. Seterusnya kita beralih ke segmen agenda hari ini. Antara liputan acara dalam agenda hari ini, Ketua Menteri Sarawak Dato' Patinggi Tan Sri Adnan Satim akan menyempurnakan majlis penyampaian warta rizab komunal Bumi Putra Seksyen 6, Kanun Tanah Negeri KTN dan Surat Hak Milik Tanah Seksyen 18 KTN di Dewan Suara Masyarakat Serian pada 10.30 pagi. Sementara itu, Timbalan Ketua Menteri Sarawak Dato' Patinggi Tan Sri Alfred Jabu Numpang akan menghadiri majlis penghargaan sempena sambutan Hari Peladang, Penternak dan Nelayan Peringkat Kebangsaan HPPNK 2015 di Pusat Convention Bonya Kuching BCCK pada 7.30 malam. Manakala Menteri Pembangunan Sosial Tan Sri William Mawan Ikom akan menyampaikan geran Kementerian Pembangunan Sosial kepada 5 organisasi iaitu Persatuan Veteran ATM, Persatuan Veteran Rangers Sarawak, Anglican Worship Centre of Taman Permai Landih, Kelab Sukan Punan Kuching dan KRT Taman Banjaran Serapi, Bangunan Baitul Makmur Petrajaya Kuching pada 10 pagi. Baik, saudara, demikian antara liputan acara dalam agenda hari ini dan untuk berita seterusnya kita bersama Dilaila di Angkasa Puri. Silakan.